Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita pada video yang sebelum ni kita telah berjaya buat RESTful API on premises So kali ni yang ni kita dah buat dekat laptop kita RESTful API. Kita RESTful API dah sediakan 5 API 1, 2, 3, 4, 5 So RESTful API ni akan digunakan oleh mana-mana klien di sini sebab dia bertindak sebagai server, yang lain tu adalah klien. So kita pun dah test benda tu. Kita gunakan klien, tanda klien ni dekat VS Code kita untuk test semua. Masa kita buat RESTful API ni, kita telah test semua API ni semua. Okay, next ni adalah saya rasa yang paling cepat kita boleh buat adalah yang ni. Okay, web application. Tu semester ni saya tak sempat nak ajar HTML sebab ada language program kita belajar ni. HTML, kalau nak buat web application ni HTML, CSS, JavaScript. Okay, so ini memakan masa juga untuk mengajar ni, dan saya rasa tak sempat. Maka saya sediakan web application ni untuk kamu install lah. Saya dah buat semua ni, HTML, CSS, JavaScript ni application dia untuk kita akan installkan dekat laptop kita. Okay, seperti yang saya maklumkan sebelum ni, biasanya API ni dalam satu server sendiri dan application yang lain-lain klien semua dalam PC ataupun klien server ataupun PC sendiri yang baru yang lain. Tapi oleh kerana kita akan gunakan komputer yang sama di dalam komputer kita, maka saya akan install juga sekali di sini RESTful API sekali dengan web application. Saya sekalikan tak biasa dalam amalan biasa dia diasingkan. Okey, sebab kita buat komputer yang sama, laptop sama. Nanti kalau dekat AWS nanti mungkin kita boleh asingkan bila kita buat cloud base. Okey, cloud base, maka ini RESTful API cloud dekat AWS satu server dan web application satu server. Okey, kembali kepada program kita ni. Okey, apa yang kita kena buat? Kita kena tambahkan sedikit saja. Kita masih pakai Flash Maknanya kalau kamu pakai laptop yang lain, kamu kena install Flash juga yang lain. Okey, buat macam ni. Cuma kena import satu library supaya import dengan index HTML ni. Nama library tu daripada Flash ni render template ni. So kena import satu library juga daripada Plus. So kemudian kita buat satu routing app route, dan di sini kita pakai slash saja kosong. Okay, kemudian kita buat satu function, katakanlah kita nama sebagai index. Okay, yang mana nanti ini akan returnkan render template ini yang akan cari index file ni, HTML index file ni. Buat masa ini kamu belum ada lagi index file ni. Nanti kita akan download. Okay, itu pertama. So readykan lah. So nanti bila somebody call kita punya 192 yang ni, sepatutnya dia akan cari index file tu lah. Okay, dia akan, sebab ini pasal dia slash sahaja. So maknanya di sini slash sahaja pun tak apa, slash sama So dia akan dapatkan index file yang HTML tu. Okay, cuma itu selesai satu. So import library dan gunakan function library tu untuk bagi tahu dia bahawa bila dia panggil tu, browser macam ini panggil, maka tolong carikan saya satu file yang ini, index file ni, untuk di returnkan. Okay, di mana tempat file tu? Okay, pertama sekali di bahagian ni, sebaris ini, kita kena create satu folder namanya templates.
Ini memang standard daripada apa nama Flask ya. Ini saya just ringkaskan templates. Di sini kita akan letakkan nanti index file ya. Kemudian selain daripada .html index file tadi, semua lepas tu kita buat satu lagi folder yang melibatkan gambar. Sebab ada gambar, nanti kamu akan dapat gambar. So namanya static. Okay, satu folder. Semuanya ada 2 folder baru lah. Satu templates, satu static. Cuma dalam static ini kena buat satu folder baru, namakan dia sebagai images. Okay, so maknanya static, dalam static folder ni ada images folder. Jadi kita dah buat satu template ni, bawah sini kosong file tu. Sepatutnya dalam template ni nanti ada index.html. Nanti kita download. Okay, next selesai ya. So pastikan sebaris semua static, template, app ni semua satu baris lah. Cuma dalam static ada satu file folder namanya images. Kemudian buka terminal. Kalau kita nak mula downloadkan kita punya apa nama application yang saya sediakan. Okey, kamu pergi ke nota saya. Mana nota tadi? Saya tutup ya. Dah tutup nota ya. Sini kot. Ni. Okey, sebenarnya kalau kamu go through nota saya ini, pergi ke sini. Okay, kamu buka ni. Saya ada buat nota tu di bawah ni ya. Ni saya dah ceritakan tadi. Okay, ini command untuk download ni. 2 file saja. Copy. Kemudian buka terminal yang tadi tu sini. Kamu pastekan saja. Paste. So dia downloadkan file tu. Di mana kalau tengok dekat template ni dah ada satu file namanya XHTML. Di dalam images ni ada satu file, ada satu image.png file ni. Cukup untuk ni. Okay, dekat index ni, ini dah boleh tutup ya. Mungkin kamu tak faham lah. Tapi sebenarnya index ni akan cari API key RESTful API tadi di sini ya. Sebab saya tak ajarkan kamu pergi ke JavaScript. Okay, so dia ini current folder. Kalau kamu pakai server lain, kena bagi server di sini. Nama server, katakan yoso.net sebagainya. Okay, kalau kamu pakai yoso.net sini lah. Okay, ganti situ saja. Tapi sebab dia pakai current di sama-sama folder dengan ni, sebenarnya dia pakai address yang sama dengan ini. Yang local tadi, mana dia? Sama dia. Ini mana current ya? Sebenarnya ini merujuk kepada current ni, iaitu ini. Okay, tapi sebab nanti kalau kita tukar dia punya IP address kepada LAN, jadi tak boleh. Jadi kita biarkan begini, dia automatic lah. Boleh jadi LAN, boleh jadi kita akan pakai ngrok sebagainya, boleh automatic. Okay, settle. Pastikan server masih run. Okay, server kita masih run. Okay, kalau tak ada masalah apa-apa, sepatutnya kalau kamu buka browser yang baru ni, tengok dia slash ni, yang ni mana dia akan cari file index ni. Kalau tempat semua salah, pastikan siap dulu semua. Tak ada masalah apa-apa. Sepatutnya kamu buka ni, kamu enter, kamu akan dapat application ni. Okay, alhamdulillah. So sama dengan database yang existing ada dekat MongoDB kamu. Jadi dia itu saja. Sebenarnya cepat sebab saya dah buat development. Kalau ni saya nak ajarkan yang index ni, HTML semua, JavaScript, CSS ni, saya makan masa at least 2 minggu, 3 minggu Rasanya 3 minggu kot. Jadi agak lama. 3 language programming ni, itu saya compress. Okay, kalau saya ngajar satu semester untuk ini saja. Tapi sebenarnya saya dah simplifikan, ringkas, tapi perlukan masa 3 minggu So masa tak cukup. So assume kamu dah buat dan kamu dah install. So hanya beza dekat mana?
hanya dekat tambah saja ini satu folder namanya templates. Dalam tu letaklah apa HTML. Okey, kalau ada banyak HTML sini file dia akan inilah. Okey, kemudian kalau ada folder mesti static. Selain daripada HTML, contoh JavaScript simpan dekat folder images. Okey, dan kalau ada JavaScript lain, ada file lain, dia simpan dalam folder static, create folder lain lah. Okey, selesai. Itu saja. Yes, lepas tu kita restart server kita. Cuma yang paling penting adalah ini saja. Import render template, kemudian kena create route, satu route, dan define satu function, di mana function itu akan returnkan render yang ini tadi. Cuma dia akan mencari indeks HTML tu. Okey, dan biasanya indeks HTML tu dia akan call HTML lain lah. Okey, tapi maksudnya sini kalau ada link-link ni semua dia akan call ini adalah indeks. Sebenarnya hakikatnya adalah index.html di sini, tapi dia tak perlu tulis. Okey, index.html dicari ini, tapi dia dah hiddenkan di sini. Okey, so seperti saya kata, sama dengan database kita yang dekat GPIO. Inilah sama saya punya database ni, sebab saya ada 2 data saja, so dia display 2 data lah. Apa kata saya delete ni? Okey, dan sepatutnya sini pun terdelete lah. Tinggal satu. Okey, semua ni belakang ni dia pakai semua API punya punya method. Okey, delete method, delete mana letak saya sini. Okey, tu application ni dia pakai semua, sebab dia ada untuk create baru, delete dan sebagainya. Dalam case create baru dia akan panggil post tu lah. Katakan LED 32, kaki 32. Okey, create. Okey, dah ada 2 database. Sepatutnya di sini pun jadi 2. Okey, kemudian yang ketiga, create satu lagi LED kaki 33. Okey, 3 database. Di sini pun dah jadi 3 database, LED 2, LED 2 dan LED 33. Okey, so saya dah buktikan bahawa kita dah guna saya punya sistem ni, web application ni telah menggunakan kesemua 5 ni. 4 saja, sebab dia yang get 1 ni saya tak pakai. Dia pakai get all, lepas tu saya buat looping. Delete yes by ID ni. Okey, selesai untuk web application. Masya Allah. Maknanya di sini juga kita boleh pakai RESTful API untuk request semua. Okey, di sini juga boleh request by ID 5. Kalau get boleh ya, tak ada masalah. Kalau get boleh pakai browser sini. Kalau selain pada get, dalam case post apa lagi, kena pakai tanda client ni lah. Okay, so yang ini macam ini apa isinya? Ini sebenarnya by default saya mention tadi, methods dia adalah methods adalah get. Okay, sama je sini ya. Ini sama ya. Ini memang method. Kalau tak tulis dia akan assume itu adalah gets. Okay, selesai. Okay, next adalah kalau tengok gambar ni, server ni hanya boleh diakses dari dalam daripada gunakan address localhost. Mana dia? Localhost ni. Okay, ini localhost ya. Hanya boleh gunakan localhost. Localhost ni nama lain dia untuk 127.0.0. Saya pakai localhost ni, sama saja hasilnya. Okay, so ini untuk local server saja, boleh akses dari komputer yang sama ni boleh lah.
Tapi kalau kita nak akses daripada local area network kita, dekat ni ada setting sedikitnya supaya kita allow ini, kita tambah sini minus host host. Kalau HP yang firewall tu kita 0.0.0.0 daripada mana-mana, pakai mana-mana akses. Itu saja. Kemudian kita dah boleh pakai IP address pada komputer ni. Okay, IP address pada komputer ni. Komputer ni kita tengok apa IP address komputer ni. Buka IP config ni, guna command IP config ya. IP config. Ini komputer saya. Copy, kemudian masuk di sini. Kita juga boleh gantikan ini dengan IP address tu. Okay. So sama hasilnya. Okay, local area network. Okay, local area network. Maknanya kalau kita pilih dari let's say LAN, contohnya kalau kita BMI pakai daripada mana-mana BMI punya komputer yang menggunakan Wi-Fi BMI, boleh akses benda ni. Okay, saya dekat rumah, mana LAN kat rumah saya boleh akses. Satu ya. Yang kedua, okay, tapi dia masih lagi kalau local area network, okay, itu belum lagi masuk on premises. Sebab dia tak boleh diakses daripada luar. On premises maknanya walaupun dekat LAN, dekat laptop kita, kita kena tukarkan dia kepada kena bagi public IP. Sebab yang ini adalah private IP. So kena beli private IP ataupun konsep tunneling. Saya ada mention hari itu. Sebab tu hari tu saya minta kamu buat Ngrok punya account, Ngrok. Okay, dan tolong download ikut requirement dia. Saya pun apa ya? Sebab Ngrok ni banyak kita pakai. Sementara tu disable dulu antivirus kamu. Okey, sementara ya. Katakan antara kalau tidak dia angkat sebagai virus. Okey. Login ya. Saya pun dah tak ingat rasanya. Masuk. Okay, ini adalah konsep tunneling di mana kita saya dah ada tirikan tunneling. So tengok nota saya yang tunneling lah. Kalau Windows ni boleh pakai download dulu ini. Okay, kamu punya komputer 64 kan, download. Selepas download kamu boleh run gunakan command ini. Okay, kamu dah download dia dalam bentuk zip file tu. Saya tengok saya dah download ada tu. Saya malah nak download 2 kali. Ada tak Ngrok sini? Dia ada Ngrok ni. Cuma saya dah unzipkan dia. Ini dia Ngrok ni. Okay, mana kamu unzipkan dia. Dan ini supaya command ini boleh dibuka di mana-mana terminal kita, kena copy ni, buka Windows environment kita. Ini ya, buka Windows environment kita, edit environment ni dan tambahkan pass ni. Saya dah buat dekat saya punya ada Ngrok. Saya dah ada ni. Mana ada Ngrok? Tak ada ya. Kalau tak ada kita buat barulah. Folder tu. Okey, supaya kita boleh run command Ngrok tu di mana-mana ya. Okey. So ini command dia ni. Kalau kita buka mana-mana terminal, ini tutup lama sebab kalau kita buat sistem baru, setting baru, kita kena ni.
kena buka yang baru, CMD baru. Jadi kita tes, boleh tak kau masuk ngrok? Ngrok. Okey, kalau dah boleh berjaya, maka kita kena pakai ni untuk ada tengket ni. Masuklah mana-mana. Better saya buat satu folder baru lah kot. Kat mana ya? Dia perlukan apa tak? Sabar, mungkin kot. Saya try folder, saya tak nak campur-campur. Ngrok test ngrok test. So sini saya nak run command yang saya copy tadi. Copy, boleh tak? Bismillah. Okey, dia kata boleh. Kalau berjaya, dia akan create satu XML file, YML. Betul tak? Tu kosong. Dia simpan dalam folder ni, folder lainnya. So ngrok 2. Okey, sekarang kita nak jadikan ini boleh diakses dari luar. Kita kena guna command ngrok http port berapa tadi kita 5,000 ya. Ingat tak kita punya ni 5,000. Try enggak? Bismillah. Betul. Salah ni. Itulah. Perasaan tak ada. Dia kata ni dia tukar. Kita punya localhost ni kalau kita copy, kita buka yang ni, sama kan? Boleh diakses dari luar menggunakan public IP yang ditukar nama ni, yang disediakan oleh ngrok dari luar. Maksudnya kalau kita buka folder lain dari luar, ini boleh akses. Sama sepatutnya lah. Okey, saya akan try hantar. Saya akan masuk daripada komputer daripada office ni. Okey, dari office saya ni, saya boleh dari rumah, saya dekat rumah, saya boleh akses komputer dekat office untuk buktikan bahawa dia boleh akses daripada office. Sekejap. Okey, saya akan hantar address ni dekat email dan dibuka daripada office nanti. Email saya, hantar ke email saya juga. Mail mail. Jadi saya akan buka email saya nanti di office untuk dapat IP address itu, apa alamat tu, sebab saya tak hafal. Mana dia? Ya Allah, slownya. Okey, daripada Yusuf.net, Yusuf Kadasi, hantar Yusuf Kadasi juga. Ngrok URL test for testing. Ini dia. Okey, so saya hantar ni. Sepatutnya kita akan masuk ke office, buka email tu. Ni office ke office. Benar ni. Okey, buka email dulu untuk dapatkan address tu ataupun alamat tu. Mail.com. Ini komputer saya office saya masuk dari rumah. Ini dia. Saya hantar email ke email, buka dari office ni. Okey, sekarang ni copy address, buka browser lain. Bismillah.
Okey, sama ini yang dekat office saya, sama dekat apa yang dekat local machine saya, address dia. Mana dia? Ni ya. Ini localhost. Okey, sama dengan ini dengan ni. Bukan. Ini dengan yang dekat office. Sama kan? Kalau saya delete dekat office ni, delete satu. Tu pun update lah. 3 Okay, yang dekat rumah ni sepatutnya kalau saya refresh 3 dia on. Okay, maknanya ini dah saya off. 2, dia telah ubah dekat mesin saya ni, dekat local Ngrok saya ni. Bukan Ngrok apa ni. Sekarang 2 telah di on kan, off kan. Kalau saya refresh ni 3 saja on, betul lah. Okay, kalau semua on, ini dekat office lah. Sepatutnya kalau refresh ni dia pun on di sini. 1, 2, 3. Okay, jadi server kita ni dah diakses, boleh diakses dari luar ya. So menggunakan tunneling banyak boleh pakai, antaranya adalah Ngrok, apa lagi saya dah mention sebelum ni, Ngrok, apa lagi, local tunnel. Ni local tunneling. So setting berbeza-beza. Kamu kena boleh try lah. Ada banyak ni free tapi berbayar sebenarnya. Lepas kita guna waktu tertentu dia ini antara yang kita boleh pakai. So saya tunjuk sini Ngrok ya. Okay, so kalau kita asingkan server kita di yang seperti yang kita rancang, mana dia nota ni. Okay, kalau kita ini kita pasang Ngrok, kalau kita asingkan server ni kan dalam komputer lain, server lain, kita buat kata di rumah kita ada 2 laptop. Okay, menjadi server. Ini menjadi server dia jadi klien kepada RESTful, tapi untuk orang browse dia, okay, dia jadi server. Okay, so PC dia jadi request yang kita tengok tadi tu lah, yang gambar hijau tadi, web application tu lah. So dia request, dia respon web application tu, dia jadi client. Dia request ini untuk database RESTful API tu dia tapi dia pula display pada orang lain lah. Okay, tadi saya pakai Ngrok. Ini boleh pakai mungkin tunnel local tunnel tadi. Macam-macam lah boleh pakai 2. Sebab Ngrok hanya menawarkan satu yang free. Kalau kita bayar kita boleh pakai 2 lebih daripada 1. Okay, jadi kita pun tipu lah sementara ni, pakai orang punya 2 free. Okay, mungkin dia punya setting beza-beza. Apa lagi ya? Cuma kebetulan tadi saya combinekan di sini. Jadi satu Ngrok boleh settlekan dua lah. Okay, itu Ngrok. Tunneling konsep ini adalah not the best punya approach ya. The best approach adalah kena pakai yang public IP. Kena belilah dekat Telekom ke. Okay, public IP kita beli Telekom, dia akan bagi public IP ya. So kena beli 2, sekurang yang ini satu. Sebab ini yang menyebabkan web yang menyebabkan server. Yang lain tak ada, kita boleh pakai local area network ni. Okay, saya terfikir juga, saya selalu cakap local area network dengan wide area network, private
private IP, local IP, public IP. So the detail saya akan cuba terangkan dalam gambar ni, sebab ya MS Paint ni saya cuba terangkan dalam bahasa yang paling mudah lah. Okay, konsep internet cloud ya. Katalah kita ini internet cloud lah. Okay, siapa-siapa nak guna internet ni, dia kena contoh kalau kita pakai wifi, kita nak, kalau pakai dua handphone ni. Okay, ni di US kawan kita. Okay, so dia kena ada public IP, sebab semua orang yang ada di sini, yang di dalam ni semua public IP, semua orang kenal each other, IP address dia tu. Okay, jadi macam mana supaya jadi boleh akses ni? Ni kalau kamu perasan, kalau kita pakai Celcom ke apa-apa, dia ada private network ni. Dia sama ada orang boleh talk lah, tapi dia tak boleh talk direct sini. Jadi apa dia buat, konsep dia ada satu public IP dia jadi router. Jadi siapa-siapa ni dia kena lalu router dia ni. Ini private IP, ini private IP address masing-masing lah. Okay, sesama dia boleh talk, boleh kenal, tapi bila keluar tak boleh. Jadi ada orang tengah, router nama dia, yang akan menukarkan semua paket yang kita keluar ni. Ini public IP ya, public IP. Semua yang atas ni public IP. Begitu juga kalau kita ada sebagai Celcom lah. Celcom pun dia ada network dia sendiri, dan dia ada router yang attach ke ni, ada public IP. Sebab tu mana-mana laptop ataupun handphone di sini handphone di sini, dia boleh sesama Celcom sebenarnya, dia IP address boleh kenal, tapi dia tak kenal yang private IP di sini. Sebab ini private lah, private dekat Celcom, private dekat katakan di Maxis. Okay, jadi kena ada satu router di sini, router yang ada IP address di sini. Baru dia boleh communicate dengan mana-mana public IP yang lain dekat cloud ni. Okay, contohnya kalau kita nak browse internet, carikan google.com ni, sebenarnya ada public IP, so tak ada masalah. So kita boleh browse www Google tu daripada sini, sebab dia akan tukar, ada router yang menukarkan dari private ke public. Okay, so kita boleh download dan kita boleh browse Google ni. Tapi orang lain nak akses ke sini tak boleh, sebab ini private. Kita boleh akses setakat router dia saja, sebab router itu public IP. Jadi tak boleh daripada sini ataupun dari sini, tak boleh masuk ke dalam sini. Keluar boleh, itu browse. Okay, konsep private dan public ya. Jadi kalau segi komputer pula, kalau dalam BMI ni, dalam building BMI, okay, ada banyak laptop, ada PC, wifi sebagainya. Okay, dia dapat IP address yang private namanya. So private IP. So macam mana dia nak boleh ke akses internet semua ni, mesin PC ni, dia kena lalu satu router. Okay, router ni di sini ada public IP untuk dia masuk ke bahagian cloud internet ni. So orang lain dari luar, katakan ada satu lagi private network di sini yang ada PC, dia kena lalu router juga. Nak akses ke dalam ni tak boleh. Dia hanya setakat boleh akses, dia tahu, dan kita boleh panggil IP, public IP saja. Ini tak boleh, sebab ini private. Sebab tu kena ada router namanya. Okay, router ni BMI katakan dah beli public IP ni lah. So kamu boleh untuk browsing internet boleh, keluar boleh, tapi orang lain nak masuk ke dalam tak boleh, sebab pakai private. So itu sebab
Ada dua cara lah kalau kita nak tadi laptop kita di sini. Kata ni laptop kita tadi setup server. Sama ada kita beli satu public IP supaya orang lain pun dah boleh akses direct ke server kita, ataupun cara tunneling tadi. Okey, cara tunneling tadi. Okey, apa kita buat cara tunneling lah. Ya, ini laptop kita. Okey, dia ada private IP. Dia kena lalu satu router. Okey, yang ada yang public IP ni, ada public IP address lah. Bila saya sebut IP tu IP address lah. Mana public IP ni dia attach dengan internet cloud lah. Jadi apa saya buat tadi, pakai tunneling. Tunneling tu ada Ngrok, syarikat Ngrok ni. Okey, apa dia buat? Dia buat satu tunneling di sini. Okey, dia buat tunneling. Kita boleh buat tunneling maknanya dia buat satu macam pipe lah ya. Saya pakai color piping. Buat satu pipe supaya dia boleh keluar sini. Buat piping, dengan piping, tunneling piping. Jadi bila ini dia bagi address tadi tu, sebenarnya dia alamat yang dia bagi itulah. Bila kita generate yang ini, alamat ni, ini sebenarnya kita browse di sini Ngrok ni. Ngrok dia tengok alamat tu, dia akan, sebab kita dah macam handshaking, kita benarkan. Bila kita run command tu, kita benarkan ambil ke sini. So tu yang tadi kita tengok, dia convertkan localhost ni dengan alamat ni. Kita panggil alamat ni, Ngrok cari localhost tu. Macam tu. Tu konsep tunneling ya. Okey, kalau ada tanya, kalau dia ada contohlah pakai mobile phone kan, kita jadikan sebagai, kita dia mobile phone kita tu sebagai apa ya, sebagai hotspot. Macam mana pula? Katakan ini Celcom punya, kawan kita Celcom ya. Celcom dia ada satu router lah, ada public IP. So dia boleh communicate dengan orang luar internet cloud ni, pergi dan balik lah, inbound outbound ya. Okay, tadi kita cerita kita ada beberapa mobile phone. Okay, dia dapat public router ni juga, kerja dia akan bagi private IP, private IP. Jadi sesama dia boleh call each other, boleh actually direct call each other. Itu sebab dia jadi murah tapi dia tak boleh orang luar lah. Okay, sekarang kita buat projek IoT tadi, kita jadikan dia sebagai hotspot. Macam mana? Kita sebenarnya dia jadi router untuk kita, lalu sini. Okay, dia jadi semacam router, kemudian lalu sini baru dia buat public, supaya ini boleh communicate lah. Jadi sebab tu kita router yang sama ataupun hotspot yang sama, dia lalu sini, sebenarnya sini baru jadi public. Okay, jadi kalau kamu buat Ngrok sini, so dua tunneling. Ngrok tu ada banyak tunneling kepada Ngrok. So hotspot tu sebenarnya adalah router yang ini akan lalu sini. Di sini kali kedua ni panggil hops. Kalau orang belajar network, hops pertama, hops kedua ni baru jadi public IP. Bukan jadi public data tu ya, dia lalu di public IP data. Okay, itu konsep private. Ini private network. Ini sebut yang bila kita ada internet ni dah public network. Dari segi IP address, private IP. Di sini public IP. Kadang-kadang panggil live IP address, live IP address. Okay, live IP. So public IP ni
mahal. Sebulan satu public IP dia main 200 lebih, 300. Kalau ada 2 server tadi main 100. Jadi itu yang banyak orang pakai cloud base tu. Okay. So kemudian orang tanya, so macam mana pula public IP tu boleh ada nama? Contohnya Yosu.net tu kan, mana dia? So sebenarnya Yosu.net tu ada public IP dia. Saya buka satu. Saya buka. Kalau saya ping, siapa yang belajar ni, kalau ping www.yosu.net ni, actually dia reply salah satu. Okay, itu nampak tak? Ni public IP address sebenarnya server saya dekat Yosu.net. Aduh, mana mouse saya? Mouse saya hilang. Mouse tak berfungsi. Okay lah. Ni ya. So ini kita call sebenarnya dia akan tolong jawab. Ini yang akan reply. So ini ada sebut sebagai domain name server, DNS. Okay, siapa yang melihat network ni ni saya go terus sekali je lah. So domain DNS ni, domain name server ni, okay, ada satu server contoh yang public yang akan kawal ni. Okay, semua DNS jadi public lah. Yang akan terjemahkan nama Yosu.net kepada public IP saya tadi yang ini. Ini address saya ni. Kalau saya pilih ni, paste ni. Cuma 19 berapa tu? 103 130 dan sebagainya. 103 130 and so on. So Yosu.net ada public IP address. So domain name server yang akan kawal. Bila orang search Yosu.net, DNS akan reply, oh itu dia kata ni alamat dia. So dia akan carilah. Jadi request kat sini dan ini yang respon. Ini hanya nama saja. Sebab susah orang ingat public IP address ni susah nak ingat. So biasanya ini kena bayar lah. Yosu.net ni saya bayar sebulan. Setahun apa ya? 40 lebih ya. Saya silap 40 ringgit lebih. 40 ringgit. Saya tak ingat berapa. Sebab saya langgan ni, dan saya langgan juga storage. Sebab bila kita langgan, takkan kita langgan nama saja, kita kena langgan server. Okay, langgan server. So saya langgan server ni ada public IP tadi. At the same time saya beli nama ni. Sebab tak ada orang guna lagi. Masa tu saya nak cari yosu.com, tapi dah ada orang pakai. Ada orang, dia tahu banyak orang minta. Ada orang yang booking, dia bayar bulan-bulan. Nanti kalau orang kita nak ambil ni domain daripada dia, beli daripada dia charge mahal. Okay, sebab sampai sekarang ni masih tak ada orang, dia tak pakai, tapi dah ada orang yang bayar .com. Dia suruh kita bayar ke orang. Pandai dia. Saya pakai for sale. For sale, tapi dia saya tahu dah try dah. Ya Allah. Jadi saya pakai yang belum ada orang booking dan .com. Okay, so itu konsep private network dan public network. Private network, private network ni disebut, orang panggil selalu network LAN, local area network. Sedangkan public network tadi disebut sebagai wide area network, LAN, local area network, LAN. Okay, bila sebut WAN merujuk kepada yang public IP tu lah, yang internet cloud yang orang ini cloud ni, orang communication ada tu, public. Itu bahaya sebab tu ada firewalls. Bila siapa nak buat server, dia beli satu public IP saja, guarantee firewalls ni. Kalau tidak, orang masuk ke dalam sebab dia boleh access lah. Okay, itu saja lebih kurang ya. Hopefully kamu dah faham konsep semua tentang IoT dan sedikit tentang network. Dan saya dah buktikan bahawa bila saya pakai tunneling tadi, saya dah boleh akses daripada mana-mana.
Antivirus saya activate. Dah aktif sini. Dia detect tu guys. So Ngrok ni hati-hati ya. Banyak hackers pakai ya. Sebab tu antivirus banyak. Jadi kamu disable dulu. Kalau dia jadi macam ini, disable antivirus. Okey, itu saja untuk saya. Okay, kita dah buat kita sebagai revision. Mana lagi kita? Ya. Kita dah buat RESTful API dalam laptop kita. Kemudian pada masa sama pakai Flask Flask campur dengan database Plus MongoDB dan MongoDB. Kemudian kita dengan Flask tu juga, Flask module ya, Flask module tu ini Python punya Flask module ni, kita boleh buat web application. Yang ni selalunya dalam pengamalan biasa kena dua PC yang berbeza, laptop berbeza. Jadi semua ni. Tapi sebab kita ada satu laptop saja, so kita combine kan dalam tu. Proses sama Flask. Okay. Cuma kalau tengok dari sini, kalau kita pakai yang web application, sebenarnya dia Flask yang lain hanya ini saja yang diperlukan. Ini, kemudian yang ini saja. Yang lain tak payah. Sebab kita yang lain tu API. Kalau kita cerita tentang web application saja, okay, tapi kena ada index, templates dan juga images. Tapi kalau kita nak API saja, maksudnya bukan web application, API saja, maknanya setakat video sebelum ni lah, tak perlu yang ini dan tak perlu yang ada template ni. Sebab kita hanya pakai RESTful API saja ni, dan sebagainya. Tapi proses sama lah, kena create virtual machine. Okay, kena create virtual machine. Chainnya minimal, create virtual machine, lepas tu install Flask dalam tu, lepas tu baru kita buat minimal application ni. Okay, baru kita buat application yang minimal tu lah. Kenapa dia buat slow sangat? Ni, okay, minimum. Okay, cukup lah untuk kalau tengok data saya ni, kita dah buat 2 kali serentak di sini. Okay, maknanya on premises ini dah kita combine dengan Ngrok. Okay, 2 kali boleh diakses daripada wide area network become public network. Okay, so dengan Ngrok tu kita dah expose laptop kita tadi, server kita tu keluar, boleh akses dulu. Sebenarnya hati-hati, laptop kita tak ada firewalls, be careful. Tapi kalau setakat laptop kita orang kacau lah. Saya dah try. Sebab sebenarnya antivirus tu sendiri ada firewalls antivirus kamu dah. Okay, so settle lah. Saya dah settlekan RESTful API, web application, dan diakses dari luar menggunakan tunneling Ngrok. Jadilah on premises punya server. Okay, insyaAllah next kita akan buat ni, ini dan ini. Kalau ikut dalam gambar ni, kita akan buat lepas tu yang mana. Ni dah settle desktop, mobile, dan juga kita akan buat ini sorry ini dah settle. So nanti desktop, mobile apps, kemudian baru kita pakai ASP ada switch on off di sini, dan yang ini pula akan ada hidupkan lampu based on switch di sini. So sama semua konsep request and response. Request di sini dia hanya dipakai yang put update supaya update state. Sini request di sini pakai get all yang ini untuk dia hidup lampu di sini. Sorry. So ini request pakai put untuk update state 0101. Manakala sini dia akan
request pakai get all untuk hidupkan lampu LED. So tak tahu mana-mana sempat dulu, ini dulu ke okay, 1, 2 kemudian baru ini buat. Tengok mana ya. Next. Sebab ini adalah mini project kamu, saya rasa saya akan start di sini dulu, things ni, kemudian balik kepada desktop dan mobile application. Okey, minta ampun, minta maaf. Assalamualaikum.